وَجَعَلْهُ لنا هُجَّتَيْنَ يا, يا رب, العالمين رب العالمين وإذ واعدنا موسى أربعين ليلة ثم اتخذتم, العجل ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون Wadan kullul azim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Wa Syadalla ilaha illallah syadana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan dan -tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian kita bertemu dalam Quran, salat, infak untuk sama-sama kita merealisasikan formula tidak rugi dalam surah Fatir ayat yang ke-29 dan pada hari ini kita bersama Al-Fadil Ustaz Tarmizi Abdul Rahman. Khabar Ustaz? Alhamdulillah Fadil Safaz ya. Alhamdulillah Ustaz ya. Alhamdulillah Safaz. Kita nak meneruskan kisah Nabi Betul, Musa, Musa ya, arit. bersama dengan Bani Israel Betul. dan ini adalah satu panduan ya. Kalau uh -huh. sebelum ini kita melihat kepada tokoh individu manusia yang diberikan hidayah, iaitu yang pertamanya ialah Nabi Adam AS dan bila kita melihat kepada Bani Israel adalah satu kumpulan manusia yang diberi hidayah misalnya dan hidayah ini mempunyai cabaran tersendiri bila sampai kepada satu kumpulan manusia, bukan mudah untuk Nabi Musa untuk menyelamatkan, membawa Bani Israel kepada jalan hidayah tetapi itulah yang perlu kita fahami juga dalam diri umat Islam. Kalau cikgu-cikgu nak bawa kepada jalan hidayah, ya, pemimpin nak bawa ke jalan hidayah, kadang-kadang pemimpin yang buat perangai pun ada juga. Ya. Itu yang kita belajar, yang kita belajar. Mari sama-sama kita mulakan dengan doa kita. Subhanakala, ilmalana illa allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi zidini ilma. Kita saksikan apa kasih bagi tiga ayat, ayat 49 hingga 51. Bermula daripada ayat yang ke-49, Allah menyelamatkan Bani Israel daripada Fir'aun. Ya, apakah apakah yang diselamatkan? Itu yang kita akan lihat bersama. Inilah yang cuba diseru oleh Allah SWT dalam ayat 40 dan juga ayat yang ke-47 iaitu untuk Bani Israel mengingat kepada nikmat-nikmat yang telah Allah berikan. Diikuti pada ayat yang ke-50, kisah Allah membelah laut untuk menyelamatkan Bani Israel berkat daripada daripada mukjizat tongkat Nabi Musa alaihi salam dan diikuti pada ayat 51 pemberian kitab Taurat kepada Nabi Musa dan apakah yang berlaku sepeninggalan Nabi Musa 40 hari ketika mendapatkan Taurat ada sesuatu yang berlaku kepada kepada Bani Israel. Mari sama-sama kita baca tiga ayat daripada ayat 49 hingga 51 dipimpin Al-Fadhil Ustaz Tirmizi. Silakan. Terima kasih Fadhil Ustaz Fazrul. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil well alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan, puan ibu-ibu, ayah-ayah, sahabat Al-Quran yang dikasihi rahmat Allah Subhanahu wa taala yang berada di studio pada saat ini apa khabar? Alhamdulillah sahaja? Kita ada dari kumpulan <coughs> Nurul Jannah. Nurul. Jannah. Section 24 Sya'alam Sehat semua? Alhamdulillah. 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 Dan juga kita ada kumpulan Istiqamah. Istiqamah. Ah, Istiqamah Allah. yang ini. ini. Always sentiasa <coughs> bersama dengan Al-Quran. Terima <coughs> kasih kerana terus uh, mewarnai dan juga sama-sama mengimarahkan uh, pengajian kita uh, My Quran Time. Quran, solat dan infak. Begitu juga tuan-tuan uh, para uh, apa namanya qori kita bersama pada hari ini. Uh, kita nak baca untuk permulaan ini <coughs> iaitu lah tiga uh, ayat 49, 50 dan 51. Tiga uh, ayat yang agak panjang lah, ayat dia. Uh, jadi memang kena berhati-hati sebagai contoh macam ayat yang ke-49. Uh, dahlah ayat itu panjang ada pula mat-mat yang panjang ah. Ha. Su Allah, abna'akum, nisa'akum, bala'un. Ada empat kalimah yang melibatkan hukum mat wajib muttasil. Jadi memang kita kena hati-hati. Ayuh, kita cuba dan kita kita tengok dekat mana kita cuba sampai bacaan kita insya-Allah eh. Ha. 49 50, 51 dengan bacaan Muratal Nahawan insya-Allah. <coughs> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم يذبحون أبناءكم نساءكم وفي ذلك بلاء من ربكم عظيم وإذ البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأغرقنا موسى أربعين ليلة ثم اتخذتم العجل من بعد ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون صدق الله العظيم Surah Allah Nazim itulah bacaan daripada ayat yang ke-49 hingga 51 menyambung kepada apakah yang diingatkan Allah Subhanahu Wa Taala kepada Bani Israel ya diingatkan kepada orang-orang Yahudi yang berada di Madinah pada zaman Nabi dan juga kepada orang-orang Yahudi pada zaman ini dan dalam masa yang sama ia juga pelajaran untuk kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah menyatakan wa idh najjaynakum min ali fir'aun salah satu daripada nikmat yang Allah suruh kepada Bani Israel ingat pada ayat 40 dan ayat yang ke 47 ialah apabila kami menyelamatkan kamu semua. Kum itu maksudnya kamu semua ya. Tapi uh, yang diselamatkannya itu bukannya orang Yahudi pada zaman Madinah. Ini adalah nenek moyang mereka. Ya, jadi bila Allah menyatakan dan ingatlah ketika kami menyelamatkan kamu, kena ingat bahawa kamu itu dapat duduk sampai ke Madinah ini. Maksudnya masih ada sekarang ini aman damai di, di Madinah adalah kerana nenek moyang yang diselamatkan. Jika tidak memang kena pancung-pancung-pancung lelaki-lelaki, anak lelaki yang ada oleh uh, dipancung oleh Fir'aun Fir'aun ataupun kuncu-kuncunya, maka akhirnya habislah ayah-ayah, habislah generasi Yahudi yang berada di atas muka bumi ini. Maka ini adalah salah satu daripada nikmat yang Allah berikan daripada tentera Fir'aun, Ali Fir'aun, Yasumu nakumsu al-azab, iaitu dikenakan, ditimpakan azab yang amat teruk. Ya. Apakah azab tersebut? Yang pertama, Yudhabbihuna abna'akum, iaitu disembelih mereka menyembelih kepada anak-anak lelaki. Pasal Firaun dia bermimpi say. Di Baitul Maqdis itu ada api yang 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 menjulang dan kemudian membakar semua rumah sampai ke Mesir kecuali rumah-rumah Bani Israel. Maka pendeta pada waktu itu ataupun tukang telik mereka lah ya, dia kata bahawa nanti ada anak lelaki yang akan menjadi pemimpin dan akan memusnahkan kerajaan Firaun. Dengar sahaja Firaun tentang Telikan ataupun uh, takwil mimpi tersebut terus sahaja diarahkan bagi setiap sepuluh perempuan dijaga oleh seorang lelaki dan apakah yang dibuat oleh lelaki tersebut cek kalau katakan ada yang rumah-rumah ini uh, ber, apa, mengandung dan bersalin anaknya kalau lelaki saja disembelih ya dan kalau perempuan wajah tahyunanisa akum dibiarkan hidup ya tetapi penggunaan perkataan dalam ayat ini nisa akum bukannya banatikum ya banatikum itu kalau abna akum itu anak-anak lelaki kalau banatikum itu anak-anak perempuan tapi Allah tak gunakan perkataan banatikum Allah gunakan perkataan nisa akum kerana anak-anak perempuan satu tetapi Perempuan-perempuan dewasa juga dibiarkan hidup pada waktu zaman Fir'aun ketika pengumuman dikatakan bahawa anak-anak lelaki ini, bibi lelaki akan di disembelih. Dan nampak seperti disembelih ini teruk dan um, dihidupkan ini bagus sebenarnya. Tapi dua-duanya tak bagus lah. Ya, pasal yang disembelih ni of course lah. Ya, pastinya kerana sedihlah ibu yang yang disembelih anaknya dan bila dikatakan wa istahyu nisa akum dihidupkan perempuan-perempuan nampak macam okey tetapi dihidupkan itu adalah untuk menjadi hamba, menjadi pelayan dan mereka ini diperkosa, dibuat macam-macam dan itu adalah satu penghinaan kepada wanita pada zaman Bani, pada zaman Bani Israel ketika berada di di Mesir. Jadi Allah memberitahu kepada kepada Orang Yahudi wa fi zalikum bala'un min rabbikum 'azim. Ini adalah satu bala. Nah, bala ini apa maksudnya? Itu yang kita ingin perhatikan selepas ini. Kita berehat sebentar, my Quran time, Quran, solat, infak insya-Allah. hujjatain <tuh> ya واجعله لنا هجتين وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأغرقنا Qad qallahu laziib. Assalamualaikum warahmatullahi Kita kembali dalam My Quran Time Quran Salat Infaq pada hari ini untuk sama-sama kita melihat pada ayat 49 hingga 51 tentang nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada Bani Israel, kepada orang-orang Yahudi untuk diingati. Ya, sebagaimana dinyatakan pada ayat 49, wa id najjaynakum Allah menyelamatkan kami menyelamatkan kamu dan kamu itu adalah kesinambungan daripada nenek moyang Bani Israel yang diselamatkan dalam peristiwa Fir'aun yang membunuh kepada anak-anak lelaki dan menghidupkan wanita-wanita dan ini adalah zalikum wa fi zalikum bala'um min rabbikum azim ingatkan sebenarnya balak itu perkara yang balak maksudnya dalam bahasa Melayu balak ni macam perkara yang tak okey ya? tetapi istilah dia dalam al-Quran bila cakap tentang balak ini ia adalah perkara yang okey dengan tak okey ya? kalau yang uh, yang menyusahkan itu kita perlu bersabar itu istilahnya syarat ya wala nabluwannakum ataupun wa nabluukum Allah menguji kita ini dengan kebaikan dan juga keburukan. Jadi kalau ada kebaikan dalam hidup kita, kita dapat kereta besar, kita dapat gaji besar, itu juga adalah balak daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi dalam masa yang sama kalau kita sakit ke apa sebagainya juga dinamakan balak. Jadi balak ini sebenarnya adalah satu ujian bergantung macam mana kita respon Ustaz. Kalau responnya itu adalah okey dengan iman, maka yang teruk itu pun akan mendekatkan kita kepada Allah SWT. Kalau kita dapat gaji besar, pangkat besar, tetapi bila ianya direspon dengan bukan iman, bala itu akan menyebabkan kita mendapat azab daripada Allah SWT. Jadi bala dengan azab, dua perkara yang yang berbeza. Dalam hal ini, apa yang berlaku kepada Bani Israel, mereka diberikan bala, diberikan ujian daripada Allah. Ujannya ada yang okey, ada yang tak okey. Ujian okeynya kena sembelih, ya. Uh, tetapi uh, ujian yang tak okey, yang okeynya ialah dihidupkan pada wanita. Tetapi sebenarnya wanita-wanita ini walaupun dihidupkan, tetapi mereka ini menghadapi ujian dan mereka kena kuat dalam menghadapi Uh, segala perhambaan yang dibuat oleh oleh Firaun dan kuncu-kuncunya dalam masa yang sama ibu-ibu yang menghadapi ancaman untuk dibunuh anak juga perlu menghadapi ujian ini dengan penuh keimanan. Salah seorangnya ialah ibu Nabi Musa perlu beriman betul-betul kepada Allah meletakkan anaknya di dalam dalam raga dibiarkan di Sungai Nil itu adalah satu ujian dan akhirnya lulus ustaznya lulus dan akhirnya ia membawa kepada kepada kejayaan Nabi Musa bersama dengan dengan Bani Israel untuk diselamatkan daripada Firaun dan Allah nyatakan pada hujung ayat 49 dalikum wa fi dhalikum bala ummir rabbikum azim bala ini datang daripada siapa mir rabbikum azim maksudnya daripada Tuhan yang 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 hebat yang bala ini memang hebat dan ianya kena kepada Bani Israel pelajaran untuk kita untuk orang beriman akan kena balak ustaz. Ya, balak itu sama ada di peringkat personal ataupun di peringkat komuniti, di peringkat negeri ataupun negara. Dalam bentuk ke kemewahan, dalam bentuk ke kebahagiaan ataupun dalam bentuk kesakitan. Dan kita tahu tentang peristiwa Palestin, Uga, ya, Yugur, ha, lebih kurang gitulah secara sebutnya itu. Itu semua adalah balak yang kena. Tapi kita kena ingat, ia juga adalah ujian untuk kita. Apa yang kita buat dalam menghadapi segala peluang yang Allah berikan kepada kita. Aman di, di Malaysia contohnya. Adakah makin dekat dengan Allah ataupun makin jauh daripada Allah Subhanahu SWT. Satu lagi nikmat yang Allah berikan kepada Bani Israel adalah وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرِ Iaitu kami telah membelah kepada laut merah untuk kamu fa'an dan kami menyelamatkan kamu beza sikit ustaz ya dalam ayat 49 itu najainakum kami menyelamatkan tapi kalau dalam uh, ayat yang ke-50 ni fa'an kami menyelamatkan kamu ya najainakum dengan fa'an apa bezanya? Bezanya ialah pada ayat 49 itu Allah sentiasa menyelamatkan pasal ia adalah satu uh, selama masa yang panjang ya tentang bayi-bayi lelaki yang nak dibunuh. Maksudnya dalam masa uh, yang lama itu ibu-ibu ini dia bersalin ataupun mengandung dalam keadaan takut Ustaz. Takut pasal apa? Pasal kalau sahaja mana ada scan waktu waktu tu kan. Tak tahu anak lelaki ke anak perempuan. Kalau yang lahirnya adalah anak lelaki bersedia sajalah untuk di ditebas ataupun di, dibunuh jadi ini adalah satu perkara yang me, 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 menyusahkan ya dan itu sebabnya Allah menyatakan najainakum ini Allah selamatkan kamu ya ada juga orang yang masih selamat di kalangan lelaki uh, baby baby ini dan akhirnya menjadi generasi bani Israel sampailah kepada zaman Yahudi di Madinah tersebut tetapi bagi uh, ayat 50, wa il faraqna bikumul barf faanjainakum uh, Perkara itu telah diselesaikan dalam masa yang pendek, Ustaz. Bila pada malam sebelum pergi itu, mereka berlari daripada Mesir dan mereka pergi ke Laut Merah. Dan pada esoknya dibukakan, Allah belahkan kepada 12 bahagian, Ustaz. 12 bahagian. Pasal ada 12 uh, kumpulan daripada Bani Israel. Jadi mereka sekitar, kalau ikut daripada tafsir Hamka tu 600 ribu orang boleh menyeberang. Dalam masa yang pendek, kemudian dikejar oleh Fir'aun dan tentera-tenteranya tapi Allah kata apa wa'alraqna ala firaun kami tenggelamkan uh, tentera-tentera Firaun. Jadi ini adalah satu babak yang amat mendebarkan kerana sebelum mereka pergi tu satnya nanti kita akan baca dalam surah lain. Sebelum mereka pergi menyeberang tu dia cakap Nabi Musa depan laut, belakang adalah tentera Firaun. Habislah kita ya. Yeah. Ya, habislah kita. Jadi pada waktu itu tentera-tentera ataupun rakyat pengikut Nabi Musa ni dia pergi pressure Nabi Musa pula. Ya, pasal dah depan. Ya, dah de depan ini adalah masalah. Dekat belakang pun ada masalah. Nak buat macam mana ni? Ya, jadi pada waktu itu Allah ajarkan kepada Nabi Musa untuk kuat semangat. Pelajaran untuk kita saat ni kadang-kadang kita punya follower kita ni. Ya, dia memang cakap dekat Facebook lah komen sana komen ini. Yang ketua kena kena kuat lah. Jangan mudah koyak. Ya, <laughs> jangan mudah koyak. Ya, kalau koyak sahaja, selesailah bagi seorang pemimpin yang ingin mengajak kepada kebaikan bagi sesebuah keluarga, negeri ataupun negara. Dan hujung ayat 50 itu Allah menyatakan wa antum tandurun dan kamu menyaksikan apa yang berlaku pada waktu ini. Jadi kalau kita perasan, sebenarnya orang-orang uh, Yahudi Madinah ni tak ada pun waktu peristiwa itu. Tapi Allah menyatakan wa antum tanzurun, dia nak menceritakan bahawa nenek moyang mereka perhatikan dan nenek moyang mereka sudah perhatikan, dia kata betul ke Nabi Musa ni kita perlu beriman betul-betul. Dia ni betul ke tak betul? Ya, ini dah depan kena kejar ni. Tetapi bila selamat, bila selamat dan bukti selamat itu adalah ada lagi orang Yahudi sampai Madinah. Eh, ini bukan Nabi Musa punya kerja nak belah laut eh? Kalau belah laut letak dinding-dinding, buat construction dulu boleh. Ini tak ada dinding, tidak ada apa. Pikir pakai sains memang doesn't make sense ya, yeah? tidak masuk akal. Tetapi apa sahaja yang boleh me mengoyak adat ya, yeah? boleh sahaja dibuat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan inilah yang membuktikan kemukjizatan tongkat Nabi Musa daripada Allah untuk mereka beriman dan kalau masih lagi tidak beriman ini memang degil betul lah ni. Ya, ini memang degil. Dan beza umat daripada Israel dan kita Ustaz, kita ada mukjizat yang bersatu. Mukjizat campur dengan hidayah dalam satu iaitu Al-Quran. Berbanding dengan mereka, mereka tak dapat lagi hidayah namanya Taurat. Ya, mereka dapat sahaja mukjizat hidayah peraturan diasingkan. Itu beza kita dengan Bani Israel yang kita akan baca sebentar lagi bagaimana pula bahagian peraturan yang diberikan kepada Nabi Nabi Musa dan juga Bani Israel. Jadi ayat 50 kita baca sekali lagi untuk kita pasakkan dalam hidup kita bahawa kalau dah tengok banyak perkara yang Allah bantu dalam hidup kita, ya, benda yang mustahil dibuat oleh manusia, sepatutnya kita makin lagi committed pada jalan keimanan ayat 50 bersama ustaz Tan di Terima kasih kepada ustaz Fazrul. Ustaz Fazrul sebut jangan koyak tadi teringat jangan sentap sah. Oh jangan sentap. Dia satu sentap satu koyak katanya. Kadang-kadang sentap dia sikit-sikit uh dia dah down baru besok bangkit balik. Tapi kalau koyak tu tak apalah. Saya merajuk lah. Ha, tak boleh. Ya? Betul, Jadi, subhanallah, bila dalam kita dalam Al-Quran atau belajar quran jangan ada dua sifat ini. sentap ataupun cepat koyak. Kadang-kadang je lah guru menegur bacaan dan sebagainya sebagai anak murid. Guru pun sama juga. Ya, tak. <laughs> tak juga. Ha, maksudnya kena kena kuatkan. Ha? Dan insyaAllah Al-Quran beri kekuatan kepada kita. Kalau tak percaya, jom kita baca sama-sama. Ayat yang ke-50, saya pasal. Ayat yang ke-50 kita nak baca sama-sama. Jom. A'udzubillahiminasyaitanirrojim. وَإِذْ فَرَقْنَا bikumul الْبَحْرَ فأنجيناكم <applause> وأغرقنا <applause> <applause> Astagfirullahaladzim, Begitulah bacaan ayat yang ke-50 membawa kepada perkataan pilihan kita pada hari ini. Kita saksikan. Iaitu perkataan yudhabbihuna akum kataan zabaha. Zabaha itu uh, adalah maksudnya menyembelih seperti kita menyembelih binatang saatnya. Tapi kali ini yang diarahkan oleh Fir'aun adalah menyembelih bayi-bayi lelaki. Ya, sembilan kali disebut di dalam Al-Quran, dalam surah Ibrahim, dalam surah Al-Baqarah dan dalam surah Al-Qasas untuk kita Faham bahawa ini ujian, tetapi apabila disikapi dengan iman, maka kita akan lulus menuju Tuhan. Kita berehat sebentar. My Quran Time, Quran Salat Infa. InsyaAllah. Ja'alhu lana hujjata'in Ya, ya rabbil rabbil alamin. Rabbal Alamin Itulah kehidupan Kadang-kadang ada susah, ada senang ya uh, itulah yang akan menguatkan kita dan moga-moga setiap kali kita berada di, di ketika kesusahan kita bergantung harap pada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang paling mustahak juga kali mana kita berada di dalam kesenangan dibuai dengan kesenangan jangan sekali kita lupa dan alpa kepada pemilik segala kesenangan pemberi kesenangan kepada kita iaitu Allahu Rabbul Izzati sapasah eh? dalamna <coughs> ajaran yang kita ambil daripada ayat 49 tulisannya. katanya kufidzalikum bala <laughs> ummir rabbikum azim setiap ujian yang datang itu mm -hmm. yang baik yang tak baik pagi kita itu awalnya kita rasa tak baik ya Betul. tetapi rupanya dia membawa kepada langkah-langkah hmm. seterusnya uh, rupa-rupanya dengan uh, di uh, nak disembelih sembelih anak lelaki tadi itu mm -hmm. rupanya ada pula yang ya. selamat dan Kesan dia dia masuk pula Allah. ke istana Firaun Firaun yang melatih Nabi Musa mm -hmm. dengan teknologi pendidikan tahap tinggilah ni ya dia maksudnya level Harvard ataupun Oxford lepas tu barulah Nabi Musa keluar untuk memimpin dan menegur balik pada ayah oh. angkat dia ya. jadi cara Allah menyusun Allah. itu Allah. adalah azim yang penting ialah kita cepat-cepat kembali pada Tuhan lah kalau so, tidak kita stres Ustaz betul Safa <coughs> terima kasih kepada Safa subhanallah tuan-tuan dan -tuan, puan ibu-ibu ayah-ayah sahabat Al-Quran <coughs> yang dikasihi di rahmat Allah Subhanahu wa taala kita nak <coughs> sehingga seketika ke ruangan tajwid. Uh, antara yang kita nak kongsikan atau kita nak ulang kaji pada hari ini iaitulah uh, fokus kita pada ayat yang ke <coughs> 51 ayat apa? 51 ayo kita tengok iaitulah menyempurnakan ataupun kita menjelaskan bacaan izhar pada huruf zal pada kalimah tum-met-tah-khol-tum dalam ayat yang ke-51. ah maksudnya kita kena jelaskan sebutan huruf dhal tu pada kalimah tu. Sebab apa? Sebab kebanyakan juga berlaku dalam bacaan. Dia baca dekat situ seolah-olah idram. Baca macam mana? Wa idh wa'adana Musa arba'ina laylatan thumma takhattum. Ha. Thumma takhattum. Jadi idgham. Ha, sedangkan kita kena jelaskan bacaan kat situ. Tumma takhadtum. Cuba satu, dua, tiga. Matahol. Bagus. Tumma takhadtum. Matahol. Ha, Hati-hati. Takhad. Zal duduk kat mana? eh ha, duduk kat hujung lidah kan hujung ha, lidah kalau ikut ha, disebut hujung lidah dikeluarkan sedikit di antara hujung gigi atas dan bawah hadapan hujung lidah kan B bawa lidah bawa ustaz tak tinggal pula <laughs> ha hujung lidah tuan-tuan puan-puan summat takantum cuba <coughs> bagus kita dah baca huruf za ujung lidah jelaskan bacaan pada kalimah ini satu lagi kita nak tengok iaitu lah uh, sama juga huruf yang melibatkan hujung lidah dikeluarkan sedikit iaitu lah kita nak tengok kalimah zalimun <coughs> <coughs> ha kan menyempurnakan sebutan makhraj huruf zal pada kalimah zalimun dalam ayat yang ke-51 kalau kita perhatikan ibu-ibu ayah atau tuan-tuan puan-puan sahabat Al-Quran, dalam ayat yang kita baca pada hari ini ada banyak huruf ba. Rabbikum azim, satu. Lepas tu kita jumpa wa antum tanzurun, dua. Kemudian kita jumpa satu lagi pada wa antum zalimun. Jadi menjelaskan huruf ba. Kenal pasti dulu dekat mana tempat keluar huruf ba. Dekat mana huruf ba? Ujung Hujung hujung lidah. Betul lah. Hujung lidah keluar sedikit. Wah. Cuma sebut. Wah. Dan kena beri perhatian huruf ba ada salah satu sifat dia tebal kan istilah tebal. Ha, wo, jarang-jarang kita sebut wo keluar kali dah biasa zo je kan. Wa antum zalimun kan. Ha, punya tu ujung lidah keluar sikit wa antum zalimun cuba wa <coughs> ha dia kalau tak keluar lidah dia bunyi zal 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 kalau keluar lidah wa ha cuba sekali lagi wa antum zalimun 1 2 3 Aywah, Masya Allah. Sebab Allah ni jarang kita. Tiga huruf. Hujung lidah kan? Sa, za, Allah. Fa, za, Allah. Macam Allah jarang juga dalam percakapan kita. Kan? Antaranya kalimah zalim. Dia sebut zalim ke zalim? Zalim lah macam tu dekat kucing tu. Zalim. Kita tak ada sebut uh, zalimnya. Ish, oh, bunyi lain je. Sebab tak biar tak biasa. Jadi betulkan yang biasa. Biasakan yang pandai. Biasakan yang betul. Wa antum walimun Cuba. Ah ha. kalau kita tengok ayat yang kelima satu tu kita sebut tu kita macam kita tekan atau bahawa tu dia ada alif. walimun. <Sess> Oh, maksud dia tu uh, apa sebenarnya kamu sebenarnya orang-orang yang zalim ah, penekanan ada sikit kat situ nanti Ustaz Fasa akan kongsikan dengan kita jadi itu antara kalimah tajwid uh, ataupun perkara tajwid yang perlu kita beri perhatian dan kita nak cuba ayat yang ke-51 ini untuk kita ha hafal dia kata yang ni yang tunggu ni ofat oh, oh alhamdulillah tafaz eh? Saya yakin dan percaya sahabat-sahabat Al-Quran kita, Ibu Ayah, memang ada setiap episod itu, ayat-ayat hafalan tu ditanda, hafalan. dicatat dan di, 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 di dihafal. Ha, diulang dan dihafal kan, Masya Allah. Allah. Jadi banyaklah tu dah boleh baca dalam solat tu. Ya. <laughs> dan, dan itu amat berharga sebenarnya Ustaz. Betul, ya. Hafazan ni, kalau kita Allah Allah. ambil satu jam, satu hari, uh, kita dengar <coughs> dan mungkin tambah satu jam lagi Betul. mengulang ayat-ayat <coughs> yang tak sempat hafal Betul, sahabat. subhanallah harapnya lima tahun hafal semua Allah, amin ya rabbal ya okey baik jadi kita nak cuba ayat 51. Banyak kalimah-kalimah yang selalu kita jumpa. Waiz selalu. Musa. Masya Allah. Arba'in. Kan? Arba'in kan? kan? Empat. Uh, Arba'a kan? Arba'a roka'atin. Ah, selalu ulang kan? Nak beli baju dekat muka pun sama. Nak beli empat helai. Tak ingat empat apa? Arba'a raka'at dia kata. Pasal kalimah masa tu. Pasal dia ingat tak nak sebut tu kan? Tak ingat. Okey. Arba'in. Empat. Lailah. Malam. Malam. Lail. Lail. Malam. Ah, kan? Lepas tu, Zalimulah wa antum. Selalu kita jumpa juga anta, anti, antum kan. Zalimun. Kita selalu sebut zalim dan sebagainya. Jadi insyaAllah memudahkan hafalan kita. Ayuh kita cuba ayat 51 eh. Tengok dulu. A'udzubillahimmanasyaitanirrojim. Wa idh wa'adana Musa arba'ina laylah. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ha, ah, kan ada lima kalimah. Satu, dua, tiga, empat, lima. Wa id Musa arba'ina layla. Cuba. Satu, dua, tiga. Okey, ada berapa kalimah? Lima. Wa'id, cuba ikut saya. Wa'id, tengok sini. Wa'id, wa'id, wa'adana, Musa, Musa. Arba'ina, Arba Laila, Laila ada lima kan? Sekali lagi. Wa'id, cuba, cuba ibu ayah sebut. Satu, dua, tiga. Wa'id, wa'adana, tiga, Musa, empat, Arba'ina, lima subhanallah. Ingatlah tu? Eh, kita main dua nak. Okey, saya sebut saya gila-gila. Saya wa'iz. Ha, wa'alna. Saya Musa. Awak pula apa? Uh, Arba'ina. Arba'ina apa? Lailah. Oh, subhanallah. Suat nasi satu. <laughs> contoh. Dapat contoh. Okey, sekali. <laughs> okay. sekali lagi. Okey. Ha. Sekali lagi ya. Ha. Sekali lagi ya. Cuba ya. Ha. Lima kalimah. Satu. Wa'iz. Wa'adna. Apa tu? Musa. Masya Allah. Okey, cuba baca pula. Lima kalimah tu cuba baca. Satu, dua, tiga. Wa iz Musa Al Fuh, subhanallah. Masya Allah, tabarakallah. Eh? Ha, awak hafal tiga kalimah, saya dua. Oh, awak sikit tak aci dah. Ah, tak apa, nanti saya yang banyak pula. Ha, ah, maknanya kena ada selalu pengu pengulangan. Dan juga dengan kawan tu, saya makan tu, partner kita ain ha, nah jadi insyaallah moga-moga uh, dapat menyambung baki dia tu eh summat takassumul ajla sampai wa antum boleh insyaallah insyaallah taala begitu juga saya harapkan pada ibu bapa ayah ayah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan para penonton yang sedang ikuti di uh, online subhanallah kita nak berehat sekejap yang ke mana-mana kembali selepas ini dalam My Quran time Quran Salat, infaq وجعله لنا هجتين. واجعله لنا هجتين ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِ صدق الله العظيم Astagfirullahaladzim Kita kembali dalam My Quran Time Quran Salat Infak Untuk sama-sama kita melihat Pada ayat 49 hingga 51 Dan sudah pun kita melihat Kepada ayat 49 dan ayat 50 Di mana Allah menyelamatkan Ustaz, ya? Allah menyelamatkan kepada Kepada Bani Israel itu Iaitu apabila dikejar oleh Tentera Fir'aun Dan juga di depannya adalah Laut Merah Yang memang kalau diteruskan Memang habislah mereka Tetapi Allah membelah ya? Farakna bikumul bah dan di hujung itu Allah menyatakan wa antum tanzurun iaitu kamu ini menyaksikan perkara tersebut walaupun orang-orang Yahudi Madinah itu tidak lihat depan mata tetapi mereka melihat bukti-bukti bahawa tanpa nenek moyang mereka selamat ya 600000 selamat dan akhirnya mereka ini menuju ke Palestin dan menang maka sudah tentunya orang-orang Yahudi itu tidak ada lagi di atas muka bumi ini kerana sudah pun ditenggelamkan di dalam laut merah jadi wa antum tanzurun ini adalah satu perkara tentang kamu nampak tapi bukan sekadar nampak secara fizikal tetapi nampak secara secara ilmiahnya satu tetapi bercakap juga tanzurun ini berkaitan dengan tengok secara fizikal katanya kerana salah satu daripada uh, bukti bahawa Allah Fir'aun ini di kalau uh, tim ataupun pasukan Fir'aun ini ditenggelamkan. Uh, adalah mumia Firaun yang masih lagi ada dekat Mesir sekarang ya. Yeah. Kalau kita pergi ke Mesir ada lagi dalam ayat lain Allah kata bahawa Allah uh, tenggelamkan tetapi Allah selamatkan ataupun Allah kekalkan uh, mumia Firaun. Jasad Firaun tu dikekalkan dan sampai sekarang boleh diperhatikan wa antum tanzurun kamu pergi ke Mesir, kamu tengok dan ini adalah bukti bahawa Firaun telah tenggelam dan nenek moyang kamu telah diselamatkan. Siapa yang selamatkan? Bukankah ini sebagai bukti kehebatan Allah betapa perlunya beriman kepada apa yang dibawa oleh Nabi Musa alaihis salam. Selepas mereka selamat, dah selamat Ustaz ya? dah selamat 600 ribu orang ini dan tentera Fir'aun pun telah tenggelam. Apakah yang berlaku selepas itu? Mereka berada di satu padang pasir. Ya, berada di satu padang pasir. Sekali lagi Allah kata, sila ingat. Ya, kalau kita tengok ayat yang 49, wa'id. Pada ayat 50, wa'id pada ayat yang ke-51 juga sekali lagi ya tolong perhatikan wa id wa'adna Musa 40 lailah ya iaitu apabila Nabi Musa ini telah dijanjikan kami janjikan pada Nabi Musa 40 malam apa maksud 40 malam yang dijanjikan ini Nabi Musa diminta untuk uh, ber, bertemu Allah bermunajat dengan Allah dan mendapat Taurat ustaz ha nah, ini ya maksudnya Taurat datang selepas selamat daripada daripada peristiwa dikejar oleh Firaun sebentar tadi. Jadi, kalau kita perasan bahawa uh, seawal dakwah uh, Nabi Musa tak ada uh, kitab. Tak ada kitab ya. Berbanding kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seawal dakwah mukjizat sudah sampai dan isinya itu adalah hidayah. Tapi kalau katakan zaman Nabi Musa ini mukjizat sampai dulu, ya, kemudian hidayah peraturan sampai kemudian iaitu dalam peristiwa Nabi bertemu, Nabi Musa bertemu Allah selama 40 malam. Maka apakah yang berlaku kepada tinggal 40 hari sesanya? Ingatkan dah uh, dah dapatlah selamat daripada Firaun sepatutnya bersyukur buat elok-elok kita ni kenalah jadi orang yang baik. Rupanya apa yang mereka buat summas <tuh> takhazzu <mula ajla> ba'dih iaitu mereka ini menyembah kepada anak lembu setelah nabi Musa pergi bertemu Allah Subhanahu Wa Taala kalau kita tengok nanti kisahnya diperincikan uh, yang maksud al-ajl ini adalah lembu yang dibuat daripada emas bukan lembu yang betul ya lembu bentuk lembu yang dibuat daripada emas yang dikumpulkan oleh Samiri ya seorang daripada pengikut nabi Musa ini wa antum zalimun kamu ni memang zalim ya Allah kata wa antum zalimun padahal sebenarnya yang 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 buat ini adalah nenek moyang mereka tapi Allah kata kamu kamu orang Yahudi yang mendengar uh, pada waktu uh, wahyu ini turun, uh, wa antum zalimun. Kamu ini adalah zalim. Jadi bila selamat nenek moyang kesannya pada Yahudi pada zaman Madinah sampai zaman sekarang, bila nenek moyang mereka zalim, ia memberi kesan kepada generasi seterusnya yang kita perlu ambil perhatian kalau kita menzalimi diri kita kita tak baca Quran tidak ber, uh, memimpin dengan Al-Quran bukan sekadar kita saja yang zalim maksudnya dia boleh menyebabkan kezaliman berlaku pada masa-masa akan akan datang iaitu kesannya ialah mungkin anak generasi akan datang pun tak suka pada Quran ya ataupun pelbagai masalah wujud disebabkan pasal pemimpin ini dia pergi ambil balak selamba je 20 tahun daripada sekarang pokok dah tak ada dah ya dekat negeri tertentu disebabkan apa kerana ada satu kumpulan yang zalim dan memberi kesan kepada generasi yang akan akan datang jadi ini adalah pelajaran daripada ayat 51 di mana orang yang biasa ditindas suratnya ditindas dia ada mindset uh, ditindas dan kalau dia selamat daripada penindasan dia uh, apa istilahnya gigit balik uh, dia punya kaki bos dia ya dia ada jiwanya tidak merdeka tetapi orang yang sentiasa mendapat hidayah kalau dia kena balun dia kena pukul kena kutuk oleh orang lain selepas dia dah selamat dia tidak akan kutuk balik kepada orang yang membuat hal dengan dia pasal apa pasal jiwa saya sudah merdeka saya ingin move on saya tidak mahu lagi mengungkit ataupun buat perkara-perkara buruk seperti mana dalam kes ayat 51 ini Bani Israel ini masih lagi dalam jiwa yang ditindas mereka tengok ada orang lain sembah berhala, dia kata pada Nabi Musa, ialah Nabi Musa, boleh tak kita nak ada berhala macam dia? Padahal dah ada Allah yang selamatkan mereka daripada Firaun, tapi dia Allah dengan uh, Tuhan berhala tu dia rasa kita ni nak yang macam sanalah. Dia tak ada identiti dan orang yang bersama dengan mukjizat, bersama dengan Al-Quran, identitinya teguh tidak mudah untuk dia dibeli ataupun dikacau di oleh idea-idea yang yang songsang dalam kehidupan. Kita ulang sekali lagi ayat 51 untuk kita pastikan bahawa diri kita kuat bersama hidayah tidak mudah dibeli di ataupun dikacau oleh idea-idea menindas kepada kepada diri kita. Ayat 51. terima kasih kepada Ustaz Fazrul, tuan-tuan dan puan-puan, sahabat Al-Quran, ibu-ibu ayah-ayah. Kita nak baca ayat yang ke-51 sekali lagi. Cuba baca dengan baik dan mudah-mudahan Al-Quran senantiasa uh, kita dipermudahkan Allah SWT untuk bersama dengannya. InsyaAllah. Amin. Ya Rabbi. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Wa idh wa'adna Musa arba'in laylatan thumma ثمّ العجل من بعده، ثمّ اتخذتم العجل من بعده، صدق الله العظيم صدق الله العظيم ayat yang ke-51 mengingatkan kepada kita Bani Israel ditinggalkan 40 hari Ustaz ya dah buat perangai ya apatah lagi kalau ditinggalkan Nabi Musa ya. berpuluh-puluh tahun sudah tentu orang Yahudi di Madinah itu buat perangai dan pelajaran untuk kita apa? Ya. Jangan sampai kalau tak ada Quran Time ke, tak ada kelas Quran ke, cikgu dah meninggal. Lepas tu dia kata, saya rasa saya nak buat perangai lah. Dia lebih kurang <laughs> macam ada sifat orang-orang Bani Israel yang kita harapnya ambil pelajaran, bawa pada resolusi kita pada hari ini, kita saksikan. Itu yang pertama ialah menghargai nikmat keluarga dengan menjaga uhwah sebaiknya. Ya. Itu adalah perkara yang pertama kita belajar daripada ayat ke-49 iaitu bila ada baby, ada anak, jaga bila ia masih hidup kerana suatu masa dahulu anak lelaki pernah dibunuh. Yang pertama. Yang kedua melihat kesan sejarah yang lalu untuk dijadikan iktibar hidup. Inilah perkataan idh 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 yang ada dalam ayat 49, 50, 51 untuk kita mengenang sejarah dan mengambil iktibar jangan ia berulang dalam kehidupan umat Islam. Pada ayat ataupun seterusnya sentiasa membaca dan tadabur kandungan Al-Quran kerana dengan tadabur ini kita akan dapat mengelakkan daripada bergantung kepada cikgu ya kalau Bani Israel itu bergantung kepada Nabi Musa Nabi Musa jauh saja dia pun membuat perangai padahal peraturan dan Allah masih kekal untuk diamalkan kita berdoa bersama al-fadil ustaz Tamizi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا تهان كمي لا دوسا دوسا كمي يا الله سگركا هاتي كمي سننت يا سابر القرآن

Minna wa ya karim. Moga-moga Allah menerima amal kita pada hari ini dan insya-Allah kita akan terus bersama al-Quran walaupun cikgu ada tidak ada dan kita tahu al-Quran terus bersama dengan kita. Dan terus saya menyeru pada tuan-tuan untuk bersama dalam tabung gerakan al-Quran sebagai satu platform kita me menghubungi nombor yang tertera sama ada tuan-tuan ingin menyumbang ataupun menyumbang idea ataupun jaringan bagaimana kita boleh mempelbagaikan memajukan lagi penyampaian al-Quran dan terus disebarkan ke seluruh roh alam ya pelbagai pelosok dengan idea pelbagai kerana kita yakin bahawa surah ataupun al-Quran ini adalah satu kebenaran mutlak yang perlu diperjuangkan dan kita perlu berbangga terus ianya dimartabatkan di mana jua. Kita bertemu lagi mai Quran time, Quran, solat, infak insya-Allah. Ana al-laili wa atrafan واجعله لنا هجتين